Tanggal 31 bulan 8 57. Minta maaf tuan-tuan, ini bukan pasal kemerdekaan, tapi ini adalah pasal pokok kaling episod 7. Okey. Tapi sebab terbawa-bawa disebabkan bulan kemerdekaan, kita pun dah pakai baju Malaysia hari ini. Okey. Jadi kita menjiwai sikitlah kemerdekaan tu. Okey, tuan-tuan, kita ke episod 7 bersama saya Remy Rashidi untuk perkongsian pada hari ini. Okey. Tuan-tuan boleh tengok dekat sebelah sini. Ini adalah pokok normal, tuan-tuan. Dan kita berkongsikan berkenaan dengan kaling di peringkat terakhir di tapak semayan sebelum ditanam ke kawasan immature ataupun di kawasan planting. Okay. Ini adalah pokok yang dipanggil short internode ataupun lai daun rapat. Okay, tuan-tuan. Tuan boleh tengok dekat sini. Tuan tengok pun saya rasa tuan tahu. Okay. Dekat sini kita boleh buat dalam 2 jari. Okay. Dekat sini 1 jari pun tak boleh, tuan-tuan. Okay. Okay. Jadi ciri-ciri dia, tuan boleh tengok kat sini. Lai daun pada pelepah terlalu rapat. Okay. Lai daun pendek, dia pendek dan melebar. Okay. Dan juga keadaan daun tidak akan pulih seperti daun pokok normal dan akan kekal di dalam ladang. Masalah dia adalah sebab genetik. Tuan boleh tengok daun dekat sini. Daun dekat sini. Dia perbezaan. Memang nampak dia punya rapat dengan jarak dia. Okay, tuan-tuan. Ini takkan pulih. Okay. Ini takkan pulih. Tapi ini untuk tuan pakar, tuan kena betul-betul tengok, betul-betul melihat baru tuan nampak. Okey. Sebab tak semua nampak macam normal, tuan-tuan. Tapi tuan tengok betul deeper. Oh, betul. Dia ada masalah dekat situ. Jadi tuan-tuan, kalau mengikut kata buku ni, kalau tuan tertanam, prestasi pengeluaran hasil adalah 5% lebih rendah berbanding pokok normal. Maksudnya dia akan mengeluarkan buah lebih rendah sebanyak 5% ataupun mungkin tak ada buah langsung. Okey. Jadi kalau dekat kawasan pokok besar macam ni lah. Dia punya gambarnya. Nampak jelas? Okey. Jadi buku ni saya nak ucapkan terima kasih kepada sahabat saya lah. Ni daripada Felda Agricultural Services Sdn Bhd. Kita ada banyak sahabat-sahabat agronomis R&D yang membantu kita buat buku ni untuk rujukan supaya kita, apa yang saya sampaikan kepada tuan-tuan tidak salah dan tuan pun tidak menerima ilmu yang salah. Okey. Jadi, tuan boleh tahu, tuan boleh nampak. Okey, kebiasaannya pokok ni memang dia rendah sikitlah daripada pokok normal, tuan-tuan. Jadi, tolonglah lakukan kaling dengan lebih tepat. Jika tuan memerlukan informasi yang lebih lanjut, tuan boleh komen, tuan boleh minta saya share lebih lanjut. Saya sharekan gambar ataupun macam mana untuk rujukan tuan. Sekian dulu daripada saya, Remy Rashidi untuk hari ini. Salam bulan kemerdekaan daripada saya. Semoga kita bersama-sama menghayati jiwa dan juga bangsa merdeka. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.